Assalamualaikum semua. Okey, video kali ni tak terurus sikit. Video kali ni pasal modem TM ni. Kalau kau pasal ni, yang pertama sekali tu kabel LAN tu dia akan connect menggunakan port LAN 1. Dia akan connect ke router yang warna hitam ni. Hitam ni. Malam ni saya cuba try port LAN 2, 3, 4 tu semua tak boleh. Saya cuba cucuk wire kabel LAN yang lain tu ke LAN 2 tu, masuk ke TV ataupun masuk ke router pun tak boleh juga. Dia tetap kena guna LAN 1. Jadi saya tak faham kenapa TM tu, kenapa dia tak bagi 2, 3, 4 tu tak boleh guna. Tu yang saya pelik sekali lah. Jadi LAN 1 saja yang boleh guna. Ni projek malam ni. Saya buang TV tu, angkut TV ke bawah ni. Okay.